Benda ni biasalah. Biasanya orang yang memprovok akan terlepas. Orang yang balas provokasi tersebut pula yang akan dikutuk kiri kanan depan belakang. Benda ni dah selalu sangat berlaku. Kenapalah tak ambil-ambil pengajaran? Kita intro dulu. La, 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Semalam dewan rakyat menjadi kecoh sebentar apabila MP Langkawi iaitu Datuk Suhaimi Abdullah dikatakan telah mengeluarkan satu kenyataan yang berbaur lucah dan juga seksis terhadap MP seputih iaitu Teresa Kok di mana apa yang dikeluarkan oleh Datuk Suhaimi itu antara lain mengatakan bahawa MP seputih dijemput datang ke Langkawi tak payah pakai apa pun tak apa dan sebenarnya tuan-tuan sekalian, remark tersebut memang bagi saya adalah satu benda yang agak keterlaluan. Tetapi itulah. Macam saya katakan tadi, jarang orang akan lihat punca kepada pembalasan provokasi tersebut. Sebab kalau kita perhatikan sebenarnya, MP Seputih itu yang terlebih dahulu mengeluarkan satu kenyataan yang provokatif. Tonton video ini. Terima kasih. Sekarang kita Dia pergi ke lagi. pantai Langkawi. ya. Boleh pakai seluar pendek? Okey. Saya nak jemput khusus Pasal sudah tamat. Kepada uh, ingat, seputih. YB seputih datang tak mau pakai apa pun tak apa. Dekat sini tuan-tuan bos -tuan sekalian, anda dapat perhatikan yang Teresa Kok memang mula-mula telah mengeluarkan kenyataan ataupun soalan yang bersifat provokatif bila bertanyakan sekarang ini datang Langkawi boleh pakai seluar pendek Macam tu lah Di mana benda ini merupakan satu isu yang sensitif. Macam mana kita tahu, tak kira lah di mana-mana sekalipun, wanita tak kira bangsa apa pun, dia kena berpakaian sopan. Dan memakai seluar yang terlalu pendek merupakan satu pemakaian yang tidak sopan. Jadi, saya tak tahu kenapa Teresa Kok boleh tanya soalan seperti itu. Dan pula, Datuk Suhaimi ini merupakan seorang MP veteran. Maksud saya, dia seorang tua. Orang tua ini, bila kau smash aku, aku smash kau balik. Ah, ha, tu perangai dia. Dia tak ada duduk diam-diam kan cakap pun balas elok-elok semua macam anak-anak muda yang lebih berhati-hati yang tutur kata. Orang tua ni dia cakap direct to the point, tak ada tapis-tapis. Itu masalah dia. Dan macam saya katakan awal video tadi dan berulang kali dalam video ini, orang jarang tengok punca provokasi. Orang akan tengok tindak balas. Tindak balas ini yang biasanya akan dikutuk, akan dicerca. Anda tengoklah dekat mana-mana pun, tak kira dekat TikTok ke, dekat YouTube ke, mana-mana ke, rata-rata orang mengutuk tindakan ataupun kenyataan yang dikeluarkan oleh MP Langkawi tersebut. Tak ada seorang pun yang menyentuh soalan berbau provokatif daripada Teresa Kok. Ini isunya sekarang, tak tahu sekalian. Jadinya, kita seharusnya memerhatikan juga soalan-soalan provokatif yang mengundang kepada pembalasan tersebut. Tetapi, saya juga hendak mengkhususkan video ini untuk menegur MP Langkawi. Minta maaf, saya tak layan nak tegur beliau secara direct sebab saya ini masih lagi lebih jauh lebih muda berbanding dengan beliau. Dan beliau juga merupakan seorang MP walaupun bukan kawasan saya. Tetapi atas dasar sesama manusia dan juga atas dasar orang kata apa sesama Melayu lah saya cerita saya harus menyampaikan teguran ini kepada MP Langkawi iaitu Datuk Suhaimi. Selepas ini kita akan tahu orang akan buat macam-macam soalan provokatif. Soalan yang akan mengundang kita punya pembalasan. Dan kita faham, saya faham. Orang tua-tua macam Datuk Suhaimi ni, jenis kalau balas balik memang straight to the point tak ada filter. Kita faham sangat. Tetapi sekarang ini, Datuk Suhaimi bukan sekadar borak dekat kedai kopi tetapi berbicara di dalam dewan rakyat di dalam parlimen tempat yang mulia tempat yang mempunyai implikasi besar untuk perundangan negara kita ini jadi adalah wajar untuk beliau dan mana-mana saja MP untuk mengawal dan juga untuk menyusun tutur kata agar tidak mengundang kontroversi tak kira lah orang-orang belah Pakatan Harapan Bahasa Nasional memang sentiasa buat perangai macam tak apa-apa. Contohnya macam MP Hululangan yang cakap ikut suka timah maafak dia je. Ataupun macam Bung Muhtaradin yang dalam Dewan pun boleh mencarut dan sebagainya kan. Kita kalau boleh kawal diri kita. Kita kalau boleh kontrol percakapan kita di dalam Dewan. Ataupun di mana-mana je lah. Sebab Datuk Suhaimi ini merupakan seorang MP. Dan macam saya katakan, Anak-anak Papa ini, dia pantang sebenarnya. Dia sudah tidak ada idea hendak mempertahankan kepimpinan Perdana Menteri yang ke-10 iaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim yang cacah merbah ini. Ekonomi makin merudum, ekonomi makin entah ke mana-mana, semuanya ke laut. So, bila ada isu-isu macam ini yang kita boleh katakan isu yang tak sepatutnya timbul ini, oh diorang pun tunggang habis-habisan lah. Sekadar untuk melarikan diri daripada menjawab pelbagai isu yang tengah melanda kerajaan pada ketika ini. Yang terkini, isu Datuk Seri Anwar mendakwa konon-kononnya mendapat ugutan daripada beberapa negara Eropah dan sebagainya. Tapi sampai sekarang tidak terbukti. Jadi, tolong jangan buat rakyat lari dari fokus. Kawal tutur kata, berhati-hatilah bila berbicara. Jangan sampai kita menjadi tajuk berita. Boleh minta maaf kerana menegur tetapi teguran ini perlu dilakukan sebab saya tak nak masa kita habis hanya untuk menjawab benda-benda picis macam ini. Dan sekiranya kalau rasa-rasa tak boleh kontrol, saya nasihatkan PRU16 nanti jangan bertanding bagi orang yang lebih muda bagi orang yang lebih matang untuk bertanding dan mewakili kawasan-kawasan tertentu untuk pihak perikatan nasional sebab saya dah malas untuk orang kata apa menyaksikan anak papa dok menggunakan isu-isu picis ini untuk lari daripada benda yang sebesar benda yang memang melanda kerajaan pada ketika ini boleh faham ya eh? Jikalau tuan hamba menduduh hamba biadab, silakanlah